Ya bang, mana bang? Dah nampak, nampak tu. Nampak tu. Tu. Tu nak cukup tak bang? Tu. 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 Nampak. Nampak tak? Nampak tak? Tu. Tu. Ah, tu pada ada. Tu. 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 Tensi ah. Ha. Nampak. Sungut dah. Tahu duk bawah dalam. Tu. Nampak sungut dah tu. Tu tu tu. Ha, tu. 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 Tu putih okok dia. Oh, nampak nampak. Nampak. Ha. Ya. Nampak. Ha, ayo nah. Oh. Bukan senang nak tangkap. Oh, ha tu tu. Oh, 3 kali cekup baru dapat. Kena 1000 ekor, 3000 kali cekup. Bye. Ni tu lihat nak mampu. Dah. Belah dia punya tu. Tu boleh lompat tu noh. Okay, ya, ni jantan. Tadi betina dah. Banyak. Ni banyak. Tu. Kau lompat. Oh, tu ekor ni. Lompat sekarang. Tu. Duduk dalam tu kan. Tu, tu. Bol, tu. Goodbye. Tak, saya nak akam sikit. Mana dia duduk lama tu. Tu. Tu, tu. Tu, tu. Ha, tu. Cukup tu, hujung. Tu, peti rokok dia. Nampak dia tu. Ha, tu. Ha, tu. Pukul kat teh. Ha. Alhamdulillah dapat air tu. Belalang ibu. Belalang ibu orang kata ni. Tina. Saya tu berosyok ni burung. Oh, jalan, jalan. Apa nak habis sekong. Banyak ni talimah ni. Kacau dia bagi dia keluar tu. Bagi dia keluar. Ya, kawan. Nampak tak? Nampak tak? Dia. Malang ni. Malang ni. Malang dina ni bang. Tu. Tengok dia. Ha. Tu. Oh, tu tu. Ha, tu. Nombor 2 ekor tu. Tu. Oh, tu. Sekejap, sekejap. Ni sekok. Tu sekok. Okey. Ambil sekok dulu. Ambil tu. Tadi tak nampak. Tu. Ha, dia nampak. Ha, dia buka. Tak dapat juga. Ya Allah tu. Sini ni. Tak dapat. Tak dapat. Tak dapat. Lompat ni. Ni. Mana ni? Tu. Belajar tak pandai cari belalang lah kita. Alhamdulillah dekat lau ni boleh lah sekarang. Nak bini. Kalau pagi petang mai. Ya, ni jantan. Buat 16 lepas bulan. Oh, kalau pagi petang cari, buat suku boleh beli. Buat 16. Buat 16. Sekejap lagi. Nampak lah. Oh, tak apa lah. Dia tak apa dah. Okey, okay, mantap. Oh, lagi. Ya. Ya. Oh, ada jamnya. Tu jamnya. Nampak. Tapau. Dah muda. Banyak ni bang. Baru banyak pokok. Tapau.
untuk kawan-kawan yang minat hobi burung ni, bagi makan belalang padu. Belalang padu sehat burung dah. Duduk luar. Duduk terbang ke dalam. Alhamdulillah. Ya. Ini pun apa eh? Nah, ini lah. Oh, dia dalam sini. Oh, jenis ni lompat sekarang ni. Tak nak dapat. Oh, merah. Oh, dua tu, nyeri. Dapat. Alhamdulillah. Pohon dong. Ni bagi burung padu ni. Cukup suka murai. Murai cukup suka. Bekok sekali. Alhamdulillah bekok sekali noh. Tu. Bekok sekali tepau. Kepantasan tangan tu penting. Mencari belalang. Allahuakbar, mau tengok tu. Noh. Jamilah kami mencari belalang. Oh, bukan senang nak senang. Oh, Allah Akbar, rezeki. Rezeki, alhamdulillah sihat. Buat badan. Oh.
Belalang ni lari dekat ni.